mengenai anak saya sendirilah. Anak saya yang kedua ni, masa lahir dia okey, semua memang tak ada masalah lah. Waktu pregnant dia pun tak ada masalah sangat. Dan bila dia lahir pun dia macam baby yang baik lah. Dia senang nak jaga, tak ada nangis sangat, merengek-merengek sikit-sikit bagi susu dan okey. Lepas tu sampai umur dia dah macam 4 bulan, 5 bulan macam tu, baru dapat tahu macam dia ada problem yang dia senang ada kahak dalam paru-paru dia, bukan paru-paru lah, dekat area dada dia tu. Bila dia batuk je boleh bunyi, boleh dengar bunyi macam kruk. So kita sebagai parents kita risau lah kan budak 4 bulan. So bila dia dah ada kahak dalam badan dia tu, dia senang kena demam sebab dalam badan dia panas. So bila bawa pergi doktor kata no choice, kita kena buang dekat kahak tu. Terpaksa bagi dia nap dengan sedut kahak lah. Memang sedih lah kalau tengok anak kita kena sedut kahak kan, sebab dia akan kena colok. So memang keluar darah semua lah. Sampai kan doktor tu pun dia bukannya kesian kat baby tu, sebenarnya dia kesian kat saya sebab dia keep on cakap, Mama don't worry, your baby is okay, macam tu. Okay, sampai kan satu tahap dia kena demam yang kuat. So dia kena admit dekat hospital 5 hari kat hospital tu. Memang kesian lah tengok dia sebab wire selirat semua kan untuk masukkan antibiotik dalam badan ni kan. So kalau dia nak keluar pun kita kena bawa keluar dengan tiang tu. So macam kesian sangat lah tengok dia. Demam on off sekejap baik, tapi lepas tu dia demam balik sebab kahak tak keluar. So hari-hari kena ambil lab, dah hari-hari kena percussion dekat belakang tu kan, pupuk tu kan. Tapi alhamdulillah saya keep on bagi dia Omega Guard. Dia pun okey makan Omega Guard tu. Dia tak macam dia tak tolak lah, dia boleh kunyah walaupun hanya dia si kunyah juga. So lama-lama sekarang ni macam dah reduce lah dia punya masalah berkahak tu. Aktif tu memang Ustaz Lia cakap dia memang sangat aktif. Kalau dia batuk sikit-sikit saya akan upkan dos Omega Guard itu. Kalau biasa saya bagi sebiji macam 2-3 hari. Tapi kalau dia dah batuk tu saya akan bagi everyday lah. Umur dia sekarang 2 tahun. Saya start bagi dia Omega Guard masa umur dia setahun. So alhamdulillah terkawal lah. Dia tak sampai kena asma lagi. Tapi kalau dia dah start batuk tu memang saya akan upkan dos Omega dia. So saya rasa memang sangat membantu. Dia dah kurang sangat bunyi kahak dekat dada tu memang dah tak ada lah. Kalau ada sikit-sikit pun saya tepuk-tepuk dan dia hilang macam tu je. So memang sangat membantu. Sorry emosi lebih tadi sebab teringat anak kat hospital kan masa tu. Itu saja, terima kasih.